Logo car. Toyota. Volkswagen. Nissan. Renault. Kia. Hyundai. Chevrolet. Cadillac. Ford. Honda. Fiat. Chrysler. Citroen. Peugeot. Suzuki. Mercedes-Benz. BMW. Geely. Mazda. Audi. Dacia. Daewoo. Ferrari. Great Wall. Alfa Romeo. Infiniti. Jaguar. Lamborghini. Lancia. Land Rover. Lexus. BYD. MG. Mini. Mitsubishi. Acura. Opel. Chery. Porsche. Rover. Saab. Seat. Skoda. SsangYong. Subaru. Volvo. Vans. GMC. Aston Martin. Bugatti. Buick. Bentley. Dodge.